Mana bumbu makan itu sebiji ani atau pagina? Mana butir kena gosak kuno? Dari mana orang mukak tinggi yang kesal di kami besar? Ikan itu sekali mata kita mengenal tak? Gua apa kau? Saya tak. Sekali mana mata kita mengura? Ini kebetulan saya kenal dia betul. Kau ikan kesal kami wata yuk kesal apa kau ni? Gembira ko nun ka. Sigo, sigo. Sige po, nagkaayong minilive. Thank you.
Nevar di bahasa
Dapat gini ngaku.